So, hari ini aku nak try satu resepi Maggi yang aku jumpa dekat Twitter. Tapi actually resepi ni aku tengok dia buat untuk samyang atau ramen. Tapi aku guna Maggi, aku try guna Maggi and tak sangka boleh jadi. Firstly, masukkan butter. So, biar dia cair. And then kalau masukkan susu, kalau aku guna susu cair. Tapi kalau nak lebih sedap, orang cakap guna susu dash lady. Actually susu tak ada banyak tau, sebab kita tak nak bagi Maggi tu dia berkuah sangat. Okay, lepas tu masukkan pencah kari. Okay, then baru korang masukkan Maggi. Maggi yang dah telah di lembutkan, telah dimasak. Masukkan Maggi. Kalau korang tengok kat sini, dia tak berkuah, dia macam melekit. Okay guys, last one, masukkan cheese. So korang buat macam ni, masukkan dia macam ni. Okay, dah siap. Cheesy Maggi curry is done. Sedap gila weh, serious. Oh my god. Jemput makan.